mengiringi jenazah. Kita orang lelaki tak masuk, orang perempuan, orang perempuan tidak digalakkan pergi ke apa nama ke tanah perkuburan seandainya jiwa dia lemah. Kalau dia nak pergi sekalipun, pergilah bersama dengan kumpulan supaya dia tidak timbul fitnah. Malah yang lebih tak boleh pergi adalah seorang isteri yang baru kematian suami kerana dia sudah berada di bawah iddah 4 bulan 10 hari. Tapi hari ini dekat tanah kubur, kita tengok isteri duduk sebelah kubur arwah suami dia. Ni yang jadi masalah. Agama tak bagi sunahnya. Isteri-isteri yang baik, dia duduk di rumah. Biarlah orang masjid uruskan suami dia. Dia duduk di rumah, ya Allah, Allahumma ighfir lahu. Ya Allah, ampuni dia, warhamhu, rahmati dia, wa'afihi, wa'fu anhu, kasihani dia dan maafkan dia. Itu je kerja isteri. Tenang dalam rumahnya. Ini tidak, baru mati seminggu, udah sambutan hari raya. Isteri pakai baju, waduh, melekat-lekat, make up udah macam artis. Ini kenapa orang dah tak mau dengan hukum sendiri, mengaku agama tapi tak mau dengan hukum yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang kampung pun dah tak nak tegur, patut kena kata, Kak Kiah, Abang Din kan baru meninggal 7 hari. Yang Kak Kiah datang open house masjid ni kenapa? Kan? Iya ke tak boleh? Sebab sebahagian daripada dia orang tak faham. Jadi kitalah tegur. Ar-rijalun qawwamun 'alan nisa. Lelaki pemimpin bagi orang perempuan. Tegur dengan cara baik. Kalau Kak Kiah nak makan lemang tak apa, kami pergi hantar. Tak, Kak Kiah tak boleh keluar daripada rumah, duduk je rumah. Sudah selesai. Ya, kenapa? Itu perintah di dalam agama Allah. Melainkan dia tu seorang dia je jaga anak, dia terpaksa pergi kerja, dia kena ada gaji untuk bela anak dia. Itu boleh pergi kerja, balik kerja. Pergi pasar, balik. Dia tak boleh pergi kenduri kahwin, birthday party, party tupperware, semua tak boleh. Tak boleh pergi. Ni, ya. Jadi kita orang lelaki disuruh untuk join dan turut serta dalam menguruskan jenazah, malah tak berhenti kat situ, iring sampai tanah kubur. Ini hadis. Sah je kematian, jom hulur tangan. Buat apa? Mandikan jenazah. Mandikan jenazah ni macam mana tuan-tuan perempuan? Macam mandi junub aja. Yang pertama ada niat. Jangan suruh orang mati tu niat, dia dah mati. Kita yang mandikan tu niat. Yang kedua, ratakan air seluruh tubuh badan. Sudah? Sah. Kalau ada kotor, buang kotor tu. Kalau tak ada, tak payah tekan perut. Itu nyakitkan mayat. Kena jaga bagi elok-elok. Ini ditekan, dikorek, ditekan, dikorek. Agama tak suruh macam tu. Kita ni bersihkan biar di luar dia tu kemas. Segerakan mandi. Mandi, niat, kemudian ratakan air seluruh tubuh badan. Nak ambil wuduk boleh, tak ambil wuduk pun boleh sebab sunat aja. Bukan hukumnya wajib. Jadi patutnya mandi jenazah ni dia tak lama macam apa yang ada sekarang ni. Sekarang ni mandi jenazah ni, jenazah kecut, tukang mandi pun kecut. Allah Rabbi. Agama tak kata gitu. Maka kita mandikan jenazah. Boleh guna sabun, boleh guna syampu, boleh guna penggosok yang lembut, boleh guna shower tu yang lembut itu, tak ada masalah. Tak perlu ada air 9, 11 dan 13. Yang paling penting air mutlak. Boleh dalam hadis sebut guna daun sidrin, daun bidara. Blend daun bidara jadi macam jus, tuang masuk dalam bakul, dalam bekas, campur dan guna yang tu. Kalau betul nak buat air bidara, bukan ambil konyoh-konyoh-konyoh gitu je, bukan. Blend sampai dia hijau tu, baru buat. Yang ketiga, boleh guna kapur barus.
Kerana itu ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak payah susah-susah, menyegerakan. Nak wuduk boleh, tak wuduk pun tak apa. Selesai, habis kafan. Kafan pun jangan bagi susah sangat. Tak perlu kafan tu nak kena panggil tukang jahit, tolong potong kiri kanan, sampai orang generasi yang akan datang dah tak reti nak buat. Tinggal itu je. Yang menguruskan jenazah, dia pun dah macam jenazah. Dah tak ada orang ganti, orang muda nak buat takut tak sah sebab digambarkan susah, susah, susah. Sedangkan kafankan jenazah ni, letak selai, letak dua lai, letak tiga lai kain kapan kosong gitu. Bagi lelaki, perempuan lima lai kalau ada kain. Tolak belah kiri, tutup kanan, tolak belah kiri, tutup kanan, tolak belah kiri, tutup kanan. Ikatlah berapa banyak ikatan, asal tak terbuka auratnya. Dah, selesai. Kalau nak ikutnya, tak payah susah. Tak payah susah-susah, tapi kita nak buat bagi jadi susah. Itu kafan. Kemudian solat, lagi senang solat jenazah. Tak ada rukuk, tak ada sujud. Lagi senang. Kan ya? Imam aturkan makmum bagi duduk tiga, tiga saf. Itu paling aula. Kalau ada 40 orang atau ada 100 orang, itu hadis sahih. Allah akan bagi syafaat. Ya? Kelebihan kepada orang yang meninggal dunia dengan syarat. 40 orang tu tidak syirik kepada Allah. Dia tak percaya nang putih nang kui, putih kui. Yang 100 orang tu, orang yang bukan berbomoh-bomohan, yang nampak dalam air dan sebagainya. Itu. Tapi kita tak boleh harap nak masuk syurga dengan orang tolong solat sedangkan kita tak solat. Itu tak boleh. Maka buat tiga saf, yang paling utama buat tiga saf, imam pandang dulu ke arah makmum, buat tiga saf rapat, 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 tepi rapat, belakang rapat, tak payah buat ruang lagi dah. Bagi tahu dengan makmum, syaratnya cuma empat takbir. Niat dalam hati, tak payah usolli. Waktu tu baru nak usolli, tak ada harapan, mana ada harapan. Baru tu baru usolli ke nawaitu ke sauma godin. Waduh, puasa. Puasa. Allahu Rabbi. Ada yang usolli sauma godin arba'a raka'atin. Campur solat dan puasa sekali. Tak perlu, jenazah dah di depan. Kepala ke kanan ke, kepala ke kiri ke, lelaki dan perempuan, dua-dua boleh. Tak ada mengatakan kepala perempuan itu mengulu dan mengilingnya lelaki. Tak adanya. Hadis kata mana-mana pun boleh. Asalkan menghadap ke arah kiblat. Cuma berdirinya imam, ya. Imam berdiri di kepala bagi jemaah, bagi jenazah lelaki. Berdiri di bahagian pinggang bagi jenazah perempuan. Niat dalam hati, aku solat jenazah kerana Allah Ta'ala. Udah, diam-diam aja. Dan Allahu Akbar, baca Al-Fatihah, surah tak payah. Awak selama ni pun surah tak baca. Solat fardu pun kadang-kadang Al-Fatihah aja. Jadi solat jenazah tak perlu. Terus Al-Fatihah aja. Allahu Akbar, selawat Nabi. Selawat mana? Yang paling pendek boleh dan yang paling panjang pun boleh. Takbir yang kedua baca selawat Nabi. Baca selawat Nabi paling pendek. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Terbaik. Kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Mubarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama barak ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alamin innaka hamidun majid. Habis. Allahu Akbar. Baca doa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madqalahu bil ma'i wasalji wal barad wa naqqihi min al qataya kama yunqa al thawb al abyad min al danas ila al akhir al ayah. Ni satu cerita lagi. Dia kata, ustaz, tak apa. Saya terima pasal apa? Orang mati bukan selalu. Tu imam tu pun kadang-kadang dia pun terlupa, balik buka kitab dulu. Iya, dia pun manusia. Maka hak kita perlu hafal hak mana satu? Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Eh, lagu Hindustan boleh hafal? Tahun 70. Tujedeka koi jana senam. Ya.
प्यार होता है दीवाना सनम अब यहां तो कहां जाए हम तेरे बाहों में मर जाए हम जी समो sikit je doa bukan untuk kepentingan orang lain itu kepentingan kita umur dah 70-80 kita masih tidak berusaha untuk mengambil sedikit kenikmatan untuk akhirat ruginya siapa? Kita bukan orang lain yang rugi baca itu Allah baca doa tapi kalau tak baca boleh hak doa di takbir ketiga tu bolehlah bacaan imam menguasai bacaan makmum Allahu Akbar takbir yang keempat kan ya Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu nak baca boleh tak baca pun tak apa tapi bacalah lebih bagus assalamualaikum warahmatullahi bagi kanan saja pun tak apa nak bagi dua assalamualaikum warahmatullahi pun boleh selesai dalam keadaan begitu mudahnya solat jenazah berapa ramai kawan sahabat anak beranak adik beradik sepupu sepapat kepada si mati duduk kat luar gudang garam perut perak gudang garam dia bukan peduli yang ruginya siapa kita yang rugi habis dah selesai solat bawa jenazah kalau jenazah naik kenderaan kalau jenazah kita bawa sebenarnya tak baik kalau ada kenderaan lain mendahului kenderaan jenazah itu adalah hadis kalau kita baca dalam kitab bab al-janaiz kita dapati bahawa kalau kenderaan jenazah tu dia mesti berada di paling hadapan dia tak boleh ada orang lain dekat depan tak boleh ada kereta lain melainkan kereta jenazah tu drivernya tak tahu mana arah tuju bagi orang yang berjalan dia boleh berjalan di depan kanan kiri dan juga belakang dan tidak disunahkan malah dimarah oleh para ulama sambil bawa jenazah tu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tak ada satu pun dalam sunnah melainkan beristighfar secara perlahan-perlahan mengambil pengajaran atas kematian kita akan persoal takkan itu pun salah takkan saya pernah jumpa seorang makcik minta maaf lah bukan makcik sini makcik tempat lain 2 tahun dah salat sunat zawal waktu tengah hari rembang atas kepala usalli sunnataz zawali rak'ataini lillahi ta'ala makcik solat tu tak ada dalam agama ustaz takkan solat pun salah dia guna kaedah takkan solat pun ya salah kita tak boleh cipta solat mengikut cara kita kerana Islam ni agama yang sempurna apa yang Nabi bawa apa yang Allah suruh itu buat jangan cipta agama baru malah ada hadis yang melarang kita solat pada waktu tengah hari rembang tu waktu larangan tapi dia boleh buat itu tu jadi manusia pelik maka tak boleh sebenarnya hantar jenazah terus sampai ke tanah perkuburan gali kubur paling kurang kalau kita mengaji paras dada orang tempatan macam kita kalau 5 kaki 2 inci paras dada paling kurang lebih dalam lebih baik cuma tengoklah orang yang gali kubur tu kok dia pun kecil manis darah tinggi gaun apa semua dia pun tak larat jadi dia buat apa yang patut ajalah boleh tak ada masalah dalam kubur antara lahad dengan syaqaq lubang lahad yang bahagian tepi itu sunnah Nabi syaq kurang baik kalau diberi pilihan nak masuk lahad ke tepi atau nak masuk syaq lubang bahagian tengah maka sunnah Nabi sendiri dimasukkan ke dalam lahad lahad adalah lebih utama tapi lubang tengah tu boleh bila mana kawasan tanah runtuh itu dibenarkan ini Nabi yang ajar pada kita tutup letak papan letak apa tak ada masalah pijak bagi rapat sunnah dia tinggikan kubur itu 1 jengkal sama ada dia macam gunung ditinggikan ataupun 4 sagi macam tu ditinggikan untuk menunjuk bahawa itu adalah kubur baru takut orang terlangkah
Tanah di atas juga berfungsi bila mana hujan turun. Hujan turun, dia akan jadi padat, turun, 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 turun. Dia takkan jadi lubang. Kalau kita padat betul-betul, tanah tu ia akan turun. Bila kubur jadi lubang, orang Melayu akan timbul perasaan. Ni belahan tu raya ni. Sebab orang Melayu memang macam tu. Belahan tu raya ke tuyul. Cukup takut. Orang perempuan selalu panggil, "Ustaz, minta maaf Ustaz. Boleh tak datang rumah?" Buat apa? Ada hari raya punya open house ke? Bukan. Rumah saya keras Ustaz. Datang tengok. Saya pun pergi tengok. Keras betul. Buat pakai batu bata. Mengarutnya. Lepas tu kata pula, "Ustaz, minta tolong Ustaz. Tolong buat pagar rumah saya." Saya bukan kontraktor. Buat pagar. Tak perlu panggil orang lain. Baca Quran mengikut sunnah. Sunnah kata siapa yang nak jaga rumah dia. Nabi riwayat ke hadis riwayat Imam Muslim. Kata Nabi, bacalah surah Al-Baqarah. Bacalah surah Al-Baqarah. Siapa yang baca Al-Baqarah dalam rumahnya, maka kejahatan daripada dalam rumahnya akan keluar. Kejahatan di luar tak mampu masuk ke dalam dan tidak dapat dijangkaui oleh ilmu sihir. Al-Baqarah. Al-Baqarah kalau dia nak lagi kerahmatan, kata Nabi, tambah dengan surah Ali Imran. Ustaz, Al-Baqarah ayat keberapa? Saya tak kata ayat, surah. Kau tak faham. Kita kan suka tanya ayat, kalau boleh nak ayat pertama je, Alif Lam Mim gitu je. Seluruh bacaan surah Al-Baqarah 286 ayat dibaca dalam rumah. Siapa baca? Bukan makcik, pakcik dalam rumah dia. Ini makcik pulun, pakcik gudang garam. Tak jadi. Bagi orang lelaki baca, orang lelaki yang berdoa. Kan ya? "Ustaz, kalau saya tak baca, saya pasang CV boleh tak?" La ilaha illallah. Alasan manusia tu. Tuan-tuan tahu tak kenapa kita orang Melayu, termasuklah Jawa dengan Banjar, kita ni jadi lemah baca Quran, terutama surah yang panjang? Sebab daripada kecil dah dididik baca mukaddam. Belajar daripada belakang, gostan, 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 mati tak dalam surah Quran. Akhirnya bila nampak Al-Baqarah tu rasa panjang. Orang Arab, dia mengaji Fatihah surah pertama, yang kedua Al-Baqarah. Al-Baqarah dulu dia khatam. Akhirnya surah-surah yang kemudian jadi ringan baginya. Sebab Al-Baqarah surah yang terpanjang dalam Al-Quran. Sebab tu kadang-kadang jadi pada kita, "Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Inna a'tainakal kautsar." Hati gitu. Lepas tu main rakaat kedua, "Wal asri." Dia jadi macam tu. Paling elok pun, "Kulhu." Ha, yang tu je. Sampai ketua. Lalu saya ada sekolah tahfiz. Ni ha, kameraman ni selalu ikut saya. Bang. Sekolah tahfiz saya ada lelaki perempuan. Tak ramai pun ada 46 orang. 26 lelaki, 20 perempuan. Anak-anak umur 10 tahun naik ke atas gitulah. Kadang-kadang kita tengok anak-anak, alhamdulillah, tambah-tambah pelajar perempuan. Satu hari dia mengantar 10 muka surat. 10 muka surat satu hari dia mengantar. Budak lelaki nak dapat satu muka surat pun jenuh. Jadi macam pak dia lah. Itu lebih kurang gitu. Kan? Tapi paling kurang, paling kurang, dia berusaha untuk ngapal Quran, dan mana dapat, dia dapat, tak dapat, tak apa. Yang masalahnya kita yang dah berumur ni, habis sampai berumur dah, sampai umur 70-80, surah lazim tak hafal-hafal, daripada surah Ad-Duha turun ke bawah tak hafal-hafal. Jadi rugilah kita. Orang lain tak rugi, kita yang rugi. Maka kita kena usaha untuk baiki diri kita.